It's time to pay baduy. Lake Kawaguchi ko. Ni special untuk abang penyokong makan kuaci. AKA Syaro PM. Cantik Mak Fuji. Kalau apa kena pergi jumpa apa? Aku masih dulu, 96. Kita nak kena di sini, kita pergi lah. Kita pusing dulu lah tengok. Kita sampai. Kita tengah live ni. Iman. Live ah. Daun-daun berguguran. Hai, seorang je tengok bang. Suhu dalam 16 darjah Celsius. Nah, macam dalam aircon je. Tapi sini panas sikit. Kat Tokyo lagi sejuk. Ni ada map. Lake kat situ. Untuk dia Fuji kat situ. So dekat agak lah. Kalau kita nak naik Mount Fuji, boleh stop dekat 5th station ni. Lepas tu naik kat atas. Ada shrine. Lagi sekali Mount Fuji. Si baik baik nampak jelas. Eh,
Alright, so itu saja live untuk hari ni. Tak tahu lepas ni buat live lagi ke tak. Ni pun orang request. Okay, terima kasih nyokongkan Kawaguchi ke dia request. Terima kasih Charol. Nak turun balik. Ada je kat sini tak ramai orang sikit. Kami ingin salam. Salam. Bayar-bayar duit kan. Belanja phone. Tiba ramai pula masuk. Gila kau nak ayat. Aku tunduk tadi tak high pun. Aduh, nak muka juga. Gelap ni kalau nampak tu. Sekejap eh. Aduh. Nah, tolong. Pegang. Okay. Tak nampak muka. Nampak muka? Tak, gelap. Gelap kan? Dah agak dah. Cakap lah. Okay, boleh. Nampak sikit. Dah okay. Puati eh bang? Ha. Ya. So itu saja. Bateri handset pun nak habis lah. Okay. Aduh, seorang lagi tanya sejuk ke tak? Kalau air sini 16 darjah Celsius. Kalau Tokyo gedah sikit lah, sejuk. Tokyo dah 9. Dah gelap ke? Kat sini je aku dapat cahaya matahari. Tempat lain tak ada sangat pun. Okay, tengok gaya macam pukul berapa sekarang. Nak juga. Kita nampak Inception live.
Okay, terima kasih. Apa-apa nak tanya apa-apa WhatsApp je. Okay. Bawa pukul 2. Time lag jam untuk 1 second. Okay. Dari Kawaguchi, memandang pada Fuji, signing off.